Pelakon Hafiz Rosdi disahkan sihat dan waras. Perkara itu dimaklumkan oleh Timbalan Pendakwa Raya semasa prosiding sebutan kes berkaitan tuduhan aktor tersebut mencederakan isterinya, Nur Syuhada Mat Syukri, di Mahkamah Kuala Kubu Baharu, Selangor pada pagi Jumaat 9 Jun. Tapi sebelum kita dengar perkembangan kes berkenaan, mungkin Hafiz boleh kongsikan status terkini dengan Atira Yuhada. Saya insyaAllah apa declaration untuk dia, insyaAllah lepas saya cerai, no comment lah. So declaration tu macam mana tu? Mungkin boleh clearkan sikit. Bentuk macam mana? Adakah memang akan meneruskan hubungan ke? Berkahwin ke? Bertunang ke? InsyaAllah itu di bawah perbincangan lagi. Bawah kes perbincangan mahkamah. Kita sekarang ni kita kena selesaikan dulu apa status kedua-dua cerai di luar mahkamah kan. Jadi kita tak mau buat apa-apa statement peramatan lah. So sekarang ni Hafiz dah filekan permohonan untuk mengesahkan cerai bulan Februari, dan isteri dia pula filekan pembelaan dan tuntutan balas mengatakan ada lagi satu cerai pada Januari. Jadi semua tu mahkamah akan putuskan lah. Jadi sekarang ni agak peramatan lah untuk kita bagi apa-apa pendirian, beritahu pendirian, sebab biarkan mahkamah putuskan dulu, lepas tu baru Hafiz akan buat keputusan. Okay, so it's still a bit peramatan lah. Okay, baik Hafiz, maafkan kalau soalan ni macam guris ke apa, sebab ada saya baca komen yang mengatakan bahawa Hafiz ni macam saya tak baca komen, saya tak yang psycho sikit, seorang yang psycho macam tak, ini. So macam ni Hafiz, apa Hafiz boleh jawab mengenai dakwaan? Saya tak ambil pot, baca komen. Nah, itu je, no comment. Okay, kalau mengenai anak-anak macam mana, ada berjumpa dengan mereka ke? Ada berjumpa, ada. Alhamdulillah, tak berjumpa. Macam sebelum ni Hafiz cakap Hafiz tak beraya dengan anak-anak kan? Dan ya, 29 nanti kita akan beraya haji. Adakah Hafiz akan buat perancangan untuk beraya dengan InsyaAllah. Mereka? Ada cakap dengan Syuhada ke mengenai soalan ni? Saya akan berbincang. Kita ada tak berhubung dengan Syuhada ke? Setakat ni? Tak ada. Tak ada? Apa-apa kita walaupun berhubung dengan anak-anak? Ada. Semua melalui peguam. Baru kita lepas sebut kes, tarikh sebutan yang kedua. So, sebentar tadi pendakwa raya telah maklumkan kepada mahkamah bahawa laporan daripada hospital psychiatric telah dikeluarkan dan mereka dah dapat satu kopi lah. Tadi mereka dah kemukulkan kepada mahkamah. Selepas itu mereka beritahu kepada mahkamah bahawa semua dokumen-dokumen berkaitan kes ini termasuk dengan laporan psychiatric ini akan diberikan lah sebelum tarikh sebutan akan datang. So, mengikut laporan tu, Hafiz sekarang ni sehat, waras dan kes boleh diteruskan. So anak gom saya mengikut laporan itu adalah sehat, waras dan boleh diteruskan. Berkenaan dengan status beliau ketika kejadian itu berlaku itu lainlah. Sekarang ni beliau sehat, waras dan kes boleh diteruskan. Dan pada masa kejadian itu isu lainlah. Itu isu lainlah. Itu pendakwa kena buktikan suatu perbicaraan nantilah kan. Hafiz apa ni? Nak cakap Hafiz? No comment. Ha? No comment. Apa yang Datuk Abang cakap tadi, itulah. So, kes masih peringkat awal lagi. Dokumen pun kita tak dapat kan. Dokumen-dokumen lain selain pada laporan dalam doktor pakar, kita kena tunggulah. Dan lepas itu baru kita tahu apa sebenarnya keterangan yang ada dalam milikan pendakwaan lah.